Dia buat, ibulah. Ibu yang susun bantal tu. It's not daddy. Ibu yang susun. Daddy. No, ibu. Mana ada? Daddy tak masuk bilik ni pun tadi. Kan? Kita tunggu dia kering. Don usik. Hai, jangan usiklah. Lagi jatuh. Nah, ambil ni. Pergi masak kat depan. Atau main tulis-tulis dulu kat depan. Tak nak. Hah? Tak main tulis-tulis ke? Ha, ambil buku tulis kat sini, atas katil. Kas. Tak fokus ya. Okay.